Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Berjumpa kita pada kali ini dalam satu perbincangan uh, mengenai forum yang akan kita ceritakan uh, mengenai tajuk Khawarij Jadi uh, sebelum kita bertanyakan beberapa soalan kepada ahli-ahli panel kita uh, saya eloknya saya memperkenalkan ahli-ahli uh, panel kita yang akan membentangkan pada kali ini ini uh, panel kita yang pertama adalah saudara Afzan dan panel kita yang kedua adalah saudara Kimi Dan yang terakhir, uh, panel yang terakhir kita adalah saudara Ilham uh, Jadi sebelum kita bermula sesi soal jawab ini, uh, saya ingin uh, menceritakan sedikit uh, tentang Firoh ni jadi, Al-Firoh ini adalah satu kelompok dalam Islam yang mempunyai perbezaan dari segi pemikiran yang berlaku pada zaman khalifah pada ketika itu. Uh, jadi, perselisihan ini bermula pada era khalifah selepas terjadinya per per apa? perbunuhan uh, Sayyidina Osman. Jadi saya tak mau ingin uh, membuang masa. Saya ingin terus uh, bertanya soalan kepada panel kita yang pertama. Uh, jadi saudara Afzan, uh, soalan saya yang pertama uh, siapakah uh, golongan hawariish ni? Baik, terima kasih kepada saudara moderator itu saudara, saudara Yami. Baik, hawariish ni yang pertama, uh, pertama sekali, adalah kita untuk memahami dulu uh, Apa maksud Apa yang dimaksudkan ni Khawarij Khawarij ni berasal daripada perkataan Khawarij Yang bermaksud keluar ataupun muncul Ataupun timbul, ataupun memberontak Tapi dalam perbahasan yang kita ingin Diketengahkan ini adalah perbahasan mengenai Isu agama iaitu uh, Khawarij yang bermaksud sebagai suatu kelompok Yang keluar daripada uh, Keluar daripada kumpulan Sayyidina Ali Karramallahu Wajhah uh, Yaitu pada tahun uh, 337 hijrah berlakunya peperangan di antara uh, Sayyidina Ali dan juga Sayyidina Muawiyah yang dikenali sebagai peperangan Sivi yang mana peperangan itu uh, berlakunya salah faham dan juga pertelingkahan di antara Sayyidina Ali dan juga Sayyidina Muawiyah yang menyebabkan peperangan uh, yang, yang menyebabkan uh, memicunya peperangan. Jadi untuk mendamaikan peperangan ataupun pertelingkahan tersebut. Uh, maka diwujudkan uh, suatu majlis yang dipanggil sebagai majlis tahkim hmm. iaitu uh, suatu majlis yang menghimpunkan di antara kedua-dua belah pihak itu uh, kedua-dua belah pihak untuk uh, tidak tidak lagi bergaduh jadi Sayyidina Ali menghantar uh, Say, uh, Sayyidina Ali menghantar Abu Musa al-Ash'ari sebagai ketua rombongan hmm. bertemu dengan uh, Abu seba, bertemu dengan Amru bin Al-As wakil daripada Sayyidina Muawiyah jadi um, ada suatu suatu kumpulan ataupun suatu kelompok daripada, daripada sebahagian daripada kumpulan Sayyidina Ali yang tidak bersetuju dengan um, pandangan ataupun um, pandangan ataupun apa tidak bersetuju dengan keputusan yang dibuat oleh Sayyidina Ali untuk melakukan tahkim tersebut. Jadi um, Uh, kumpulan yang keluar, keluar uh, kumpulan yang tidak bersetuju dengan Sina Ali ni uh, mereka ni keluar daripada uh, kumpulan Sina Ali yang uh, uh, keluar daripada kumpulan yang menyokong Sina Ali. Hmm. Jadi uh, mereka inilah uh, dikenali sebagai golongan khawarij. Oh, paham? Okey, terima kasih. Uh, kita pun sudah tahu uh, siapa golongan golongan khawarij itu. Jadi soalan saya yang kedua saya ingin tanyakan kepada saudara Hakimi. Uh, jadi apakah ciri-ciri uh, uh, golongan kawarish ni? Boleh tuan kita Okey, terima kasih kepada saudara moderator kita, saudara ini. Okey, antara ciri-ciri kawarish ni yang mana kita boleh ketahui iaitu ciri kawarish ni dia kembali kepada uh, syiar al-Quran itu sendiri. Yang mana uh, Allah Subhanahu melalui kata slogan uh, tiada hukum melainkan Uh, milik Allah sahaja Okey Yang mana Maksud slogan tersebut uh, uh, Bukan masalah. Walaupun slogan itu uh, Benar dari sudut uh, Apa ni Dari sudut nas Namun um, Kawan-kawan ini Memahami Ataupun Apa ni uh, mentafsirkan secara sempit Dan literal ha. Okey Yang mana Dia Tanpa merujuk tafsiran uh, Sahabat dan ulama itu sendiri lah Okey Uh, dan juga mereka telah menolak uh, Allah SWT uh, Peranan uh, ijtihad dan keputusan uh, manusia Dalam segi urusan agama itu sendirilah okay. Yang mana mereka menganggap uh, Pihak yang tidak sependapat dengan hukum Allah uh, Akibatnya syiar uh, Allah SWT Syiar Al-Quran itu Disalahgunakan Untuk mengkafirkan sesama Muslim itu sendiri ha. Yang mana ini juga telah menimbulkan perpecahan uh, uh, sedangkan al-Quran itu sendiri uh, sepatutnya menjadi sumber uh, sumber rahmat dan keadilan. Malangnya sumber utama kita sendiri. Oh, okey faham. Jadi itu adalah golongan-golongan khawarishlah. Ah. Uh. Okey, jadi terima kasih kepada saudara Kimmi uh, dan kita ke soalan yang seterusnya uh, saudara Ilham. Uh, kita nak tahu Uh, sekarang ni masih wujud tak uh, golongan Khawarij uh, dalam konteks nama ataupun pemikiran ni? Okey baik. Terima kasih saudara Hilmi atas persoalan tu. Tadi bila kita dengar uh, di mana ciri-ciri antara ciri-ciri Khawarij tu hmm. mudah untuk mengkafirkan orang, untuk mecaplahkan sama Islam jadi kita dapat lihat bahawasanya Khawarij ni membawa unsur-unsur keganasan yang mana kita boleh relatekan sekarang la extremis esrim adalah uh, melampau dan esrim dalam agama iaitu melampau dalam agama lah. Uh, di mana kalau kita lihat sekarang uh, masih lagi wujud golongan-golongan khawarij. -golongan Cuma mungkin pada secara rasmi daripada namanya tidak. Jadi tidak uh, ada yang mengaku bahawa sini aku ataupun kami adalah golongan khawarij tapi dari sudut pemikiran dari sudut ideologi mereka masih wujud pelaksanaan mereka dalam macam mana mereka menghadapi sesama muslim yang tidak sependapat dengan mereka itu masih ada golongan-golongan burung seperti ini. Namun mereka tidak mengiktiraf diri mereka sebagai khawarij tetapi apa yang dibawa itu adalah itulah khawarij klasik. Jadi kita nak tahulah uh, mungkin uh, ada juga ciri-ciri khawarij uh, moden yang telah diper-upgrade oleh mereka sendiri. Kalau kita tengok ciri-cirinya ada uh, mudah mengkafirkan juga sama hmm. macam khawarij klasik. Kemudian ada juga ciri-cirinya menghalalkan keganasan atas nama jihad, atas nama agama. Kita nak berjihad, kita nak Menegakkan agama ini kita perlu memerangi orang yang tak sedapat dengan kita. Walhal tafsiran mereka sebenarnya salah. Mungkin orang Islam yang tidak sealiran dengan mereka sebenarnya betul. Kemudian antara ciri-ciri lain lagi adalah dia mudah untuk pemerintah dan masyarakat sistem ni mudah untuk mengkafirkan bagi pemerintah pemimpin negara yang dia anggap sebagai zalim, dan dia dianggap sebagai taubat. Kemudian menyalah tafsirkan ayat al-Quran secara literal sahaja tanpa rujukan atau panduan daripada um, orang kata apa ulama yang muktabar ulama yang hak dalam penafsiran suatu ayat. Kemudian dia berpegang pada literal dan jika salah tafsir maka dia tetap berpegang dengan mereka itu antara ciri-ciri Yahari -ciri moden dan kita boleh uh, lihat juga antara uh, cara mudah untuk mereka menyebarkan um, Uh, pemikiran mereka pada zaman kini Neo Khawarij ni adalah uh, melalui uh, teknologi maklumat uh, kalau kita lihat sekarang uh, Khawarij moden, zaman moden ni teknologi hmm. semakin berluasa dan semakin berkembang hmm. dengan maju dengan pesat jadi melalui ICT tanpa kawalan ni mereka mudah untuk menyebarkan fahaman-fahaman mereka hmm. jadi mungkin kat sini saya boleh simpulkan untuk uh, simpulan awal ni antara kesan-kesan kita nampak lihat ancaman keselamatan bila mana uh, secara pelampau melampau kemudian dengan ganas dan yang saya berlaku ancaman keselamatan pada orang awam uh, baik orang Islam ataupun orang bukan Islam. Jadi kita tengok juga pecahan antara umat Islam dan sebenarnya bila mana mereka datang dalam keadaan begini dia boleh mencemarkan imej Islam tu sendiri. Maka datang keganasan isu yang berlaku was, uh, masyarakat dunia akan melihat bahawasanya ee uh, ada isu yang berlaku. Jadi bila lihat pada asal usulnya sebenarnya orang Islam yang sendiri yang melakukan itu semua. Jadi macam macam. Okey, terima kasih kepada saudara Ilham. Jadi kita boleh lihat uh, yang Khawarij ni adalah satu golongan memang boleh kata dia menentang dengan uh, ajaran Islam itu sendiri. Uh, jadi boleh dikatakan tak bagus untuk masa hadapanlah. Okey, jadi kita uh, ke Seterusnya round yang kedua Jadi saya ingin bertanya kepada saudara Afzan uh, Kita tahu pada zaman Qawarish itu ada, Kita nak tanya Ada tak berlakunya keganasan ekstremis terhadap uh, saudara Islam? Kita? Boleh saudara ceritakan tak? Okey baik Sebelum tu eloklah kita balik semula kepada majlis taklim tadi uh, mengenai majlis taklim tadi uh, di dalam kitab al-awasim min al-qawasim fi tahqiq mawaqif as-sahabah ba'da ma wafat nabi okay. Yang kitab tersebut dikarang oleh Ibn Arabi menjelaskan tentang hmm. uh, uh, Majlis majlis tersebut tidak mendapat keputusan yang utama iaitu Sayyidina Ali masih lagi memegang sebagai uh, memegang jawatan sebagai khalifah Islam yang keempat dan juga Sayyidina Muawiyah masih lagi memegang sebagai jawatan gubernur di Syam. Hmm. Okey. Uh, maka kumpulan Khawarij itu mula berpindah ke Harurah yakni di Kufah iaitu di sekarang ini dipanggil sebagai Iraq. Mereka dipimpin oleh uh, Abdullah bin Wahab Al-Rashid hmm. uh, Sifat khawarij ni sangatlah Secara zahir ni sangatlah uh, Baik iaitu uh, Mereka ketika membaca Al-Quran suara, suara ni merdu dan juga Makhraj mereka sangatlah Betul di dalam uh, ilmu tajwid hmm. Dan juga ketika uh, Mereka juga memperbanyakkan salat Sehingga kan di, diceritakan Dahi-dahi dahi mereka itu uh, Menampakkan uh, sebagai uh, Menampak Uh, menampakkan kegelapan kesan kesenjangan uh, mm -hmm. sebagai menunjukkan sebagai banyak banyak yang sujud mm -hmm. walaupun secara zahir uh, mereka nampak sebagai terpaling Islam mm -hmm. namun mereka masih lagi berdendam dengan para sahabat uh, sehingga mereka berkomplot untuk membunuh uh, beberapa beberapa orang sahabat yang terlibat dalam takir tersebut. Mereka mengutus tiga orang uh, ahli mereka iaitu yang pertama Hajj bin Abdullah al zamiri ke Syam untuk membunuh Sayyidina Muawiyah uh, dan juga yang kedua Amr bin Bakar ke Mesir untuk untuk membunuh Amr bin Al-As dan yang ketiga Abdul Rahman bin Muljam ke Kufah untuk membunuh Sayyidina Ali di antara ketiga-tiga orang sahabat tersebut hanya Sayyidina Ali yang berjaya dibunuh oleh Abdul Rahman bin Muljam ketika itu Sayyidina Ali menunaikan solat subuh Uh, di masjid uh, di kota kota kufah hmm. namun uh, berjaya dibunuh dan dipenggal oleh Abdul Rahman bin Mujab hmm. uh, al-Syahid uh, Sayyidina Ali uh, wafat wafat pada tahun 40 Hijrah. Okey okay, jadi terima kasih kepada saudara Afzan uh, kita pun sudah tahu uh, kekenasan yang berlaku pada saudara Islam kita. Jadi uh, Seterusnya, saya nak bertanya kepada saudara Hakimi uh, Selain daripada kitab Al-Firoh ni kan uh, Ada tak kitab, uh, macam kitab-kitab lain yang menceritakan tentang Khawarij ni? Boleh saudara ceritakan tak? Baik, terima kasih Okey, ada kitab-kitab lain yang menerangkan juga Tapi kita pergi secara awal balik iaitu uh, Khawarij ini dikenali mudah mengkafirkan orang Islam Seperti mana yang saya cakap tadi lah dalam ciri utama dia Mereka lah yang mana melakukan dosa besar Okey, sebagaimana yang dinyatakan oleh Iman Al-Ash'ari dalam Al-Maqorah Al-Islamiyah Yang mana mereka menekankan bahawa golongan ini menolak konsep dosa besar Dan kekufuran mengikut pahaman Ahli Sunnah ha, Yang mana um, Allah SWT, yang mana mereka juga menghalalkan darah dan harta sesama muslim Maknanya macam yang Sadat Abang cakap tadi, membunuh tadi hmm. Di Quran Al-Masjid juga Allah SWT Sebab seperti mana yang disebut oleh Ibu Taniyah uh, dalam majmu al-fatwa uh, dan sanggup memberontak terhadap pemerintah uh, yang sah selagi mana uh, selagi mana tidak memenuhi tafsiran literal mereka sendiri dan tafsiran pemahaman mereka sendirilah lah uh, yang mana uh, maksudnya Allah maksudnya uh, terhadap hukum Allah sendiri maksudnya tafsiran mereka tak dilah Okey selain tu juga khawarij ini rajin beribadah macam yang tadi yang panel tadi saya sebut. Rajin beribadah. Haa. Tetapi mereka itu cetek dari segi ilmu. Maksudnya oh. Ah mereka ni ni beribadah kuat tapi dari segi pengetahuan kurang. Haa. Ah ada banyak ibadah lah. Banyak ibadah. Okay. Tapi untuk pengetahuan kurang banyak sikit. Ah faham. Okey saya sel lagi. Ah sebagaimana yang disebut dalam Uh, hadis yang diriwayatkan Muslim uh, di mana amalan mereka banyak tetapi kefahaman dan hikmahnya rendah. Oh. Okey, jadi kesemua ciri ini menunjukkan bahawa bahawasanya uh, kawaris kawaris ni bersikap ekstrim. Bahasanya ganas lah bukan hmm. apa ni bukan sekadar kerana ibadah mereka tetapi kerana pemahaman uh, agama yang salah maksudnya Uh, Pemahaman agama yang Tidak menganaskan As-sumnah lah As-wajar as as macam mana Okey Itu saya kan? Okey Terima kasih kepada Saudara Hakimi uh, Jadi kita pun Sudah penghujung Soalan kita Dan soalan kita Yang terakhir ini Yang saya ajukan kepada Saudara Ilham tadi Okey uh, Saudara Ilham uh, kita nak, Boleh saya tahu tak uh, Ada tak contoh-contoh kumpulan dan isu yang berlaku di dalam ataupun luar negara tentang isu ini bolehkah Saudara ceritakan tak? ok, berkenaan dengan isu ataupun contoh kumpulan-kumpulan yang kita boleh lihat ataupun dikatakan tadi sebagai New Khawarij ataupun New Khawarij Modern di antaranya kita ada kumpulan uh, yang uh, telah pun uh, beroperasi sehingga kini kumpulan Al-Qaeda kemudian kita ada kumpulan Wangsahamad uh, ISIS ataupun IS, Daesh uh, kita ada lagi JI, Jemaah Islamiyah dan uh, di Malaysia juga ada isu-isu isu yang berlaku Jadi kalau kita lihat um, Pada kumpulan Al-Qaeda sendiri Beroperasi di Afghanistan, Di Iraq hmm. dan di Syria Serta negara-negara barat Seperti uh, Allah SWT uh, Turut ada uh, secara rasmi tidak di bawah Al-Qaeda Tapi dia berjalan Di bawah sistem yang sama uh, Jadi mereka bersimpati dan tetap uh, Mengambil jihad salafi ini Dan uh, diamalkan dan di uh, usulkan di uh, Arab. Jadi kalau kita lihat um, uh, di fahaman Salafi di sini adalah menolak konsep bangsa. Uh, kalau hmm. kita lihat mereka ni menganggap Al-Qaeda menganggap dunia ni masih lagi terbahagi kepada darul Islam dan darul harb. Ah hmm. uh, makna kata kalau di Malaysia tadi KMM, uh, kumpulan Mujahidin Malaysia ataupun kumpulan militan Malaysia. Uh, hmm. jadi kalau dari sudut pemikiran Al-Qaeda ni dia mempunyai penafsiran agama yang ekstrem khususnya dalam soal pemerintahan. Uh, jadi mereka agak sistem khilafah kita ni sebagai satu-satunya bentuk. Uh, sistem khilafah saja yang uh, diterima dan sah menurut mereka dan menolak konsep negara bangsa dan menolak serta kerjasama hubungan antarabangsa seperti PBB dan sebagainya. Mereka kata kalaulah kita uh, negara Islam sama Sama dengan PBB maka mereka uh, menganggap hubungan dunia yang masih uh, dan mereka menganggap ia adalah satu pemusuhan jadi mudah untuk mengkafirkan kita dan memberangi kita uh, kerana kita uh, bersekongkol ataupun bekerjasama dengan uh, BBB ataupun uh, Darul Haq tadi jadi okay. kalau uh, kita lihat juga uh, Al-Qaeda juga mengaku mereka terlibat dalam serangan 11 September 2001 di Amerika Syarikat uh, yang membuktikan sifat isim mereka hmm. jadi kita lihat juga uh, ada kumpulan ISIS IS ataupun dikenali sebagai Daesh Islamic State uh, jadi uh, mereka ni uh, mereka menentang dan menganggap murtad dan halal untuk dibunuh uh, bagi yang tidak sependapat dengan mereka ataupun yang tidak berbaikah dengan khalifah uh, ataupun khalifah mereka iaitu Abu Bakar Al-Baudali hmm. uh, dan mereka juga mudah untuk mengkafir dan membinaahkan masyarakat Islam yang mengamalkan Um, apa ni kita kata ziarah kubur uh, bertawas dan sebagainya mereka mudah untuk menganggapkan syirik dan mengkafirkan pada depan kita uh, hmm. jadi yang uh, terakhir mungkin saya boleh relatekan isu-isu uh, yang ada di Malaysia yang pernah pun berlaku dan uh, kita dianggap uh, sebagai uh, kita menganggapkan mereka ini sebagai neo-kharis ataupun kharis modern pemikiran-pemikiran hmm. yang uh, menghasilkan isu-isu yang berlaku seperti 2016 di mana um, terdapat seorang rakyat Malaysia yang terlibat dalam Daesh yang um, menghasilkan satu video ancaman membunuh polis dan rakyat awam. Ah okay. uh, kalau kita tahu pada minggu depan baru ni serangan di balai polis Ulu Tiram. Polisia uh, uh, ah, juga lah. Like. juga yang ah, uh, di mana dua orang daripada ah, uh, uh, apa staf polis di dalam jabatan itu telah ditembak dan ah, uh, gugur. Ah, uh, kalau kita lihat dari segi keluarga suspek sendiri ada uh, sejarah ah, uh, menyertai jemaah Islam yang sendiri. Kita lihat 1980, senangan balai bodi di Batu Pahat oleh Minggu sesat Selesai mm -hmm. uh, Yang mana um, mereka uh, menyebabkan kecederaan Dan uh, kepada agota keselamatan dan menyebabkan 23 orang awam turut dari masa keadaan Jadi kita mm -hmm. lihat sebagainya semua ni adalah kerana pemikiran yang guna pelampau dalam agama Dan um, orang kata apa? Lebih-lebih uh, Sehingga kan uh, Mereka nampak mereka saja betul Dan mereka siapa saja salah Di antara kita semua Bahkan kita sendiri adalah Dagang orang Islam Jadi itulah apa yang boleh saya um, Katakan Dan mungkin Saudara Himi saya serahkan Untuk um, di akhir rancangan ni mm -hmm. Untuk simpulkan Dan juga kita nak uh, Tahulah sebenarnya Dari sudut kerangka di Wajah Ma'ah ni Macam mana konsep kita nak bawa mm -hmm. uh, Dan mungkin Saudara Himi boleh Tutup. Okay. Terima kasih dan kita pun sudah mendengar Semua pelbagai-pelbagai soalan yang kita sudah ajukan soalan ini Boleh dikatakan macam-macam yang mereka uh, cerita Ada yang cerita sampai membunuh-bunuh Ada yang kata sesat lah Ada yang kata sampai keluar daripada ajaran Islam yang sebenar ni Jadi uh, secara kesimpulan lah kepada semua pendengar-pendengar uh, Kita ringkaskan Uh, jadi uh, perbezaan utama yang kita ketahui adalah kaum virus ni merupakan golongan yang ekstremis yang seperti yang mereka-mereka ni bagi tahu tadi hmm. dan yang senang-senang nak mengkafirkan orang uh, dan uh, menghalalkan darah sesama muslim hanya kerana melakukan <coughs> dosa ataupun berbeza politik uh, jadi uh, kalau macam kita nak re uh, relatekan ataupun nak kaitkan dengan uh, ahli sunnah wal jamaah iaitu aswaja tadi hmm. uh, Ya, aswaja ni dia mengambil pendekatan sederhana iaitu wasatiyah ini uh, dengan tidak sesekali mengkafirkan orang uh, Islam selagi mereka ni tidak mengikari perkara asas akidah. Maksudnya mereka ni selagi tak mensyirikkan Tuhan, selagi tidak apa-apa semua ni, uh, mereka ni tak jatuh kafir. Uh, jadi, uh, seperti mereka ni serta menyerahkan urusan pelaku dosa besar kepada keampunan Allah SWT. Jadi, Uh, apa yang saya simpulkan Swajay ni uh, Mereka ni Lebih nak membawa kepada har Keharmonian yeah. Dan bukanlah perpecahan yeah. Cuma yang perpecahan ni uh, Kita boleh lihat kepada macam yang Golongan khawarij ni lah Dan sebolehnya pada Era contemporary ni Kita kalau boleh kita nak mencari Carilah guru yang bertauliah Dan janganlah cari yang guru-guru uh, Ataupun Janganlah cari orang-orang yang tidak Orang yang tak ada ilmu lah sebab sekarang ni macam-macam uh, berlaku. Dan nak cari hadis, cari hadis yang suhaib. Uh, nak cari... Kita sebab uh, golongan Islam ni, kita berpenduka al-Quran dan hadis. Uh, itulah jadi yang saya nak sampaikan. Dan terima kasih kepada semua panel-panel yang sudah berkongsi. Dapat. Uh, terima kasih juga kepada pendengar. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi pada lain hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.